bagi saya bila telco uh, turut bekerjasama rapat dalam menjayakan uh, sidang kemuncak ASEAN itu menunjukkan bahawa kerjasama antara pihak swasta dan juga kerajaan ni mencapai satu tahap yang membanggakan terutamanya dalam uh, penyediaan 5G ni so apabila kita telah pun berjaya uh, mengadakan 5G untuk sidang kemuncak ASEAN ni menunjukkan bahawa Uh, kita punya infrastruktur uh, digital dan juga broadband ini berada dalam keadaan yang sangat baik dan kita memberikan satu message yang penting kepada negara-negara ASEAN, negara-negara jiran ASEAN kita uh, yang kita sebenarnya telah pun berada dalam keadaan bersedia dari sudut uh, infrastruktur uh, 5G dan kita juga telah menunjukkan bahawa kita ni betul-betul uh, layak untuk menganjurkan uh, sidang ataupun event yang bertaraf antarabangsa ni. So kita sebenarnya looking forward untuk menganjurkan uh, event yang lebih besar uh, di peringkat global uh, in the future. Kalau ikutkan statistik kita sebenarnya satu negara yang paling pantas uh, dalam penyebaran uh, 5G ni. So 5G ni sebenarnya bukan setakat kelajuan internet tapi sebenarnya ia adalah satu orang kata backbone kepada perkembangan teknologi-teknologi yang lain macam teknologi AI, uh, teknologi e-commerce, teknologi fintech uh, yang mana kita uh, rakyat kita sepatutnya menggunakan teknologi-teknologi uh, tersebut secara harian hari ini kan macam AI hari ini digunakan luas dalam semua sektor uh, kerajaan, uh, private kan. Jadi kalau tak ada infrastruktur uh, broadband atau 5G yang yang betul-betul kuko kita tak dapat nak gunakan teknologi teknologi tersebut dengan lebih efisien. Banyak teknologi boleh digunakan di semua sektor, di segenap lapisan masyarakat, di segenap lokasi dalam negara ni. macam industri-industri luar bandar juga seperti industri pertanian, industri penternakan eh kalau penternakan digunakan IoT, Internet of Things. So bila ada 5G ni barulah teknologi-teknologi sedemikian yang telah pun direka dengan begitu canggih ni dapat digunakan. Kalau uh, bukan 5G memang teknologi-teknologi terkini ni tak tak boleh pun nak, nak digunakan. Uh, jadi itulah uh, benefitnya uh, dan saya juga nak ambil kesempatan ni nak menyerulah uh, supaya semua industri di Malaysia ni memanfaatkan kemudahan-kemudahan uh, teknologi ini. Sebab kita dah ada satu tulang belakang yang begitu solid iaitu 5G itulah, coverage 5G kita. So kita kena ambil kesempatan atas coverage 5G kita yang begitu luas di negara kita. Inisiatif Jendela ni salah satu bukti yang sebenarnya Malaysia, kerajaan Malaysia mengambil um, satu langkah yang sangat proaktif. Sebenarnya Jendela ni dah start beberapa tahun yang lalu uh, di mana Malaysia dah nampak kepentingan pentingnya 5G ni atau broadband berkelajuan tinggi ni sebar luas di segenap kawasan untuk dimanfaatkan oleh rakyat kita sebabnya satu fungsi yang paling penting dalam penyediaan 5G ni adalah untuk pembelajaran sebab banyak uh, sekarang ni pembelajaran menggunakan sistem-sistem uh, dalam talian uh, Sama ada you pelajar sekolah ke, pelajar universiti ke, atau pelajar part time ke Semua pengajaran dan pembelajaran ni uh, sebenarnya berlaku secara online Dan begitu juga dengan aktiviti ekonomi Sebab hari ni ekonomi, kalau kita tengok Orang nak berniaga kan, dia tak lagi buka kedai kalau dulu kalau kita nak berniaga je perkara pertama yang peniaga ni buat adalah buka cari premis kan sekarang ni dah tak perlu sebab kita uh, ada 5G ni kita boleh buka online shop yang mana lebih uh, cost efektif yang mana uh, pasarannya lebih luas sebab kita walaupun duduk di Kuala Pilah tapi kita boleh uh, capai uh, market atau pasaran hingga ke luar negara pun. Ha, tapi dengan syarat kita punya infrastruktur uh, penyediaan um, broadband ni internet ni kena bagus dan laju dan itulah yang Malaysia buat melalui projek Jendela uh, kesimpulannya saya nak saya nak serulah walaupun sebenarnya uh, 5G ni uh, dah bagus tapi sebenarnya pihak kerajaan dan juga pihak NGO macam MCCA Perlu bagi lebih banyak awareness Kena bagi orang kata Pengetahuan kepada rakyat kita Bahawa Dengan adanya 5G Yang baik dekat Malaysia ni Kita perlulah Sentiasa upgrade diri kita Dalam penggunaan teknologi-teknologi Terkini sebab kalau tidak rugi Tak guna kalau kita ada Infrastruktur yang baik Tapi gagal dimanfaatkan oleh Segenap lapisan masyarakat di semua industri di di Malaysia ni. Dan sebagai pengguna juga kita kena tahu apa kegunaan kegunaan teknologi teknologi hari ini. Janganlah kita ni menggunakan teknologi ni tanpa pengetahuan. Dan yang seterusnya saya nak menggalakkan juga penciptaan teknologi. Contohnya teknologi AI kan. Hari ini kita banyak bergantung kepada teknologi-teknologi di luar Uh, contohnya ChatGPT, DeepSeek. Kalau boleh kita nak ada Malaysia punya otak AI sendiri. Yang mana itu yang masih lagi belum ada di di Malaysia. Dan mungkin yang terakhir, uh, saya nak menggalakkan aktiviti ekonomi digital di kalangan rakyat Malaysia ni uh, macam uh, e-dagang eh. Itu pun kita perlu ada satu platform Malaysia. Sebab sekarang banyak usahawan-usahawan kita yang Uh, berniaga online terpaksa bergantung kepada teknologi-teknologi uh, atau platform-platform luar macam Shopee, TikTok itu bukan Malaysia ya. Dan sebenarnya rugi, rakyat kita membayar ataupun aliran tunai negara kita banyak uh, mengalir keluar sebab platform tu dimiliki oleh orang asing. So ah uh, secara kesimpulannya saya nak seru kat sini supaya kita ini bukan dengan infrastruktur yang sangat mantap, sangat solid. Kita tak sepatutnya hanya jadi pengguna kepada teknologi. Kita juga patut jadi pencipta dan pembangun teknologi.